Barakam, ni hao. Hari ini merupakan satu hari yang bersejarah untuk kita sebagai anggota Parti Keadilan Rakyat. Hari ini kita terjemahkan untuk satu realiti, satu hakikat. Apa yang kita sudah mula pada tahun lepas pada bulan Jun, apabila kita pindah perlembagaan parti kita untuk memberi hak kepada setiap anggota untuk memilih pimpinan parti. Ini kita buat tahun lepas, hari ini kita terjemahkan untuk hari yang bersejarah. Tidak ada satu parti pun di Malaysia yang sanggup membuat apa yang Parti Keadilan Rakyat sanggup buat. Kita bukan cakap tentang demokrasi, kita melaksanakan demokrasi. Hari ini ada buktinya. Inilah pesta demokrasi untuk anggota kita. Dan inilah bukti yang jelas supaya kepada rakyat Malaysia untuk menunjukkan kita yang boleh membawa negara kita kepada satu era yang betul-betul demokratik, bukan macam sekarang di bawah masa Malaysia. Saya saudara-saudari dengan rendah hati tawarkan diri sebagai calon presiden. Saya rasa saya ada pengalaman dan kelayakan yang sesuai untuk membantu pimpinan parti, membantu Datuk Seri Ibrahim dan pimpinan lain dengan parti rakan sebagai PAS dan DAP dalam perjuangan utama kita untuk membawa Pakatan Rakyat ke Putrajaya, untuk membawa saya dengan rendah diri percaya saya adalah kelayakan itu. Pada 2004 saya dipilih sebagai Right Presiden, 2007 dilantik sebagai Right Presiden. Kerja politik kita masih belum habis. Tahun depan mungkin ada PRU 13. Datuk Seri Anwar perlu satu tim yang kukuh, dan saya sanggup menawarkan diri untuk menjadi seorang ahli pasukan itu. Kita mesti pikul kerja ini bersama-sama. Akhir kata, saudara-saudari, marilah kita anggap pemilihan parti ini satu pertandingan dalam keluarga. Kita bersaing tapi dengan semangat kekeluargaan. Lepas pemilihan kita berpadu dan kita pergi balik kepada, kita teruskan dengan perjuangan utama kita, iaitu untuk membawa agenda reform Pakatan Rakyat kepada rakyat Malaysia dan membawa perubahan besar dalam PRU 13 akan datang. Saya ucapkan terima kasih kepada semua penyokong yang telah datang. Terima kasih dan teruskan dengan perjuangan. Lawan tetap lawan.